Selamat kembali kepada channel saya, iaitu EA Gamers. My room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. So hari ni kita akan buat kita akan push rank H2H daripada Pro 1 sampai Pro 3. So ini saya nak tunjukkan beberapa tips player yang kena ada. So sekarang korang kena ada Di Maria ni sebab dia bagus untuk crossing dan pace. Kalau korang dapat Beckham memang bagus, upgrade dia untuk rank 2 dan upgrade 1 level pun cukup. So korang kena dapatkan ni free. So Barnes ni tak perlu sangat. So yang lagi satu player yang korang kena ada adalah Haaland. Okay. So Haaland ni, saya dekat sini saya nak cakap, Haaland ni pace dia memang laju. Dia memang laju sangat. Nah tu 104 dia shoot dia bagus. So volley dia, sprint speed 105, finishing 108. So the heal dengan dia adalah speed dribbler. Okay, so itulah play yang korang kena ada. So kita akan push rank head to head. So kita claim ni dulu. Dah push sampai Pro 1. So walkthrough ni adalah walkthrough part 1. Kita ada berapa part kita ada. Sekejap guys. Okay. So dia ada 3 part. So untuk kita akan buat part ni lama sangat. Kita tak tahu berapa part dia akan ada. So saya akan upload video setiap hari, saya rasa. Tinggal okey juga. Okay. Piala dia. Lupa, bukan head. Bukan BSA. Bang, terus shoot. Alamak. So satu lagi yang player korang kena ada adalah Muller. Sebab dia memang tipe yang bagus. Haaland. Takkan penalty referee. Okay. Kita track back balik. Track back Barnes. Lepas. Keluar. Okay. Oliveira cepat. Baik out dia lah. Foul kita. Saya kantok saja tim. Okey sudah. Kerja. Okey, atas. Cantik Barnes. Apa. Dia legend Barnes juga.
Okay, half life. Takkan referee. Takkanlah referee tu sudah jungle. Tapi alamak. Ini guru pes. Cantik juga. What? Sampai mana dia boleh What the fuck? gol. Okay, so dia friendly. Okay, tak apa. Memang luck dia untuk menang. Boleh nak pasal. Wow. Apa Ustaz? Apa dia Ustaz referee? Cepat. Oh. Macam mana dia tak ada ambil bola? Alah. Dah kalah. Yes. So kalah untuk match pertama kita. Ada 2 match lagi. Kita 100 dan kita orang dari Rashford dengan Dembele. Jangan macam tu bro. Kita kena rampas bro. Kita kena rampas bola tu bro. Takkanlah dia tak buat skill dia. Tak buat skill dia tadi.
Double tackle. Lag pula. Lag ni. Besi. Oh, sabar. Tarik. Tarik. Oh, ini. Itu pasal guys. So last goal. Okay. Tak ada lah. Oh, side game. Au. Lên. Kuat di sana dia. Alamak. Corner dan Corner. Yes, itu. Okey deh. Okey dah. Ada semua. Okey. So itu adalah untuk pengakhiran part 1 kita. So jumpa lagi dalam next video. So peace out. Tell me pretty
eyes. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.